Hi guys, welcome back to my channel Hanas Official. Okay, so kat video kita pula kali ni kita nak buat mukbang. Kita nak makan bersama Kak Ju. Sabar sikit. Okay, so hari ni yang kita nak makan untuk mukbang dari Family Mart. Family Mart. Family Mart. Let's go. Nampak Family Mart. Ah, terbalik. Okay. Haa tu. Okay, Hana makan apa lah hari ni? Okay, so Hana nak makan sausage cheese frozen. Sekejap. Okay, ni kejap. Haa, gitu. Makanan awak apa? Makanan awak apa Kak Cu? Ni kondok creeper cheese. Okay, nanti tarik tau. Boleh tarik ke? Okay. Okay. Okay, kita nak makan. Tak bawah. Ah, tak bawah. Okey. Bismillahirrahmanirrahim. Ana rasa dulu. Makan. Okay. Panas lagi. Okay. Bawah dia panas. Atas dia tak panas sangat. Boleh? Tarik sikit. Ha, tarik. Boleh tak? Kenapa tu? Oh, Mahal ke? Tak payah, tak ada cheese, tak ada cheese. Ah, ke? Yang ada ke? Tak ada tarik kot. Sebab dah... Ya, berapa? Tak cuba yang panas lagi tak? Ha? Kenapa makan yang kita cheese kat bawah? Ni dah cheese. Oh, ni sausage. Ada dua. Basah, berasap. Orang
Dia mesti buat curry puff sedap. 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 Rasa nak jatuh dia menyampah lah pun. Ya, buat. Sedap. Okay. Makan. Sedap. Kalau nak tahu, dia kata, Berapa per 10? 1,000 per 10. Sedap. Mak masak. Oh, kita panggil dia mak tau. Macam orang tak makan, tak makan pedas. Kenapa tak makan pedas? Pedas lah. Sebab pedas lah. Cili padi. Mana ada? Kan ada semua cili padi. Oh, dia ke? Bukan kari pak je, kuih-kuih lain. Siapa suka lah kuih-kuih yang nenek dia buat, like cake. Tak suka pun lain juga. 1,000 years later. Ngan, senyak. Senyak? Senyak lah kot buka. Yelah, tak akan banyak. Sebab dia dah kenyang. Kenyang tak boleh habis. Eh, kalau tengok YouTube-YouTuber dia ambil banyak. So, sahaja. Last saja kita nak makan manis saya. Kita nak makan coklat. Mungkin okay, sedap tau. Kat 89 pun ada. Tengok kedai ada. Tak boleh buka tangan basah. Buka kan? Sekejap. Bagi anak buka tu. Mesti kena tangan. Thank you. Baju kat cerpen, ada gunting. Sekejap ni. Gunting? Okey. 2,000 years later. Tak, dia pemegang. Dia ada, tak ada.
Ui, habis main tangan. Tak boleh dah. Ah, dah sikit je. Oh, sangat lagi. Amar kakak bersih kalam. Sabar, outro, outro. Ay. Untuk. Nak beli dah, beli dah, beli dah. Habis video. So guys, thank you dah tengok video ni. Lepas habis tengok pun sila like, share and subscribe ya. Jangan lupa share kat kawan-kawan. Subscribe. Tolong Hana. So sampai sini je lah video kita kali ini. Okay, terima kasih dah tengok video sampai habis. Jangan lupa like, share and subscribe. Okay, so tolong bantu Hana untuk sampai sampai ke banyak subscribers lah. Banyak like. Thank you very much. Bye guys. Bye. Jangan tutup muka kat Ju. Bye. Tak cuba nak ambil. Tak cuba.